Okey, assalamualaikum. Hari ni abang bersama geng-geng Vespa Vespa ride ke Melaka bersama Toke Vespa dia, iaitu ini Zul Helmi. Boleh ceritakan sedikit apa tujuan nak pergi Melaka? Nak cari hantu lah. Kau cakap kuat sikit boleh tak? Badan besar, suara kecil. Kita nak cari hantu lah. Sebab semalam Ali Po ada call. So yang kita jumpa Imam Syed lah dekat sebelah tu. Kita nak pergi makan kuih cucu udang kat Alor Gajah sekejap lagi. Lepas tu kita kita langgar Melaka lah. Kita buat kacau kat Melaka. Kau kita cari ni macam nak kena capdik apa mai. Syiah-syiah tu semua kita cari. Kau ni dengan apa ni? Kalau macam ni abang post lepas dah balik. Belah tak penuh belah ni.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, jom check it out. Ini kali abang sudah berada di Melaka right bersama geng-geng Vespa. Geng-geng Vespa Planet. Right, sampai ke Melaka dan makan mi besen. Mi besen Melaka. Macam mana hopper dia? Itu dia. Mihun ada. Mihun ada, mi ada. Dia datang dalam macam-macam saiz lah. Macam-macam saiz rupa dia. Ha, kat belakang tu talam. Ha, ni besen dia. Ha, tu. Yang belakang-belakang ni dengan ini sekali ni semua talam dua muka. Eh, ini talam dua muka. Ini so kalau datang Melaka jangan lupa mi besen. Abang Torai. Jumping out of my skin for the cold. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real. And all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will